Ya boleh. Happy birthday, Babe. Happy birthday, Takurta. Happy birthday, Chung. Nanti birthday ano? Ah. Eh? Yes. Paisa makanan. Yo, santosham. Ada apa dengan kita? Ini karin canggih dendi kalau hanya lo. Hanya badi cikoda. Ishara, canggih dendi mana lewuri kini? Hello. Hello, ada ni apa ada ni beranak orang ni rende. Ada, saya binti lambat ni ikut ada tuan ni ikut. Saya beri membeli kengat tu. Habu, reksha betul. Monji. Anak di bawah itu anak. Lah, nama kita mana sambal yang anak anak lalu parain ne. Pernyana mana sekeret turdu. Ada. Puja kali ini sedih ke? Kamu ke presiden boleh meri cahlo. Celavan o. Celavan ya. Wadi bad. Paisil ya. Loan edekam. Enna poga. Bandiuk keredi ya, ba. Iba marangane beri ne lakshana mila. Pogunna wadi kendang kirim plan on daka. Ba. Iba marine kolya mendi kondo ano. Kelana viru ada ikut kita bandingkan. Ni nenggalah berteriak korai viru picah ille. Inne nenggalah dewasa ada kani cedera. Tin korai moodi pikiranam. Chandu dewasa patri ikut kita bandingkan. Indina inne moodi pikir. Moodi pikir. Moodi pici wangadi. Boga. Wah. Wah. Aba buah. Moodi pici viru mana kari til. Orang samshe ille. Mudi pilih korak kiamendi. Ini orang mar ke ulu. Iwa marah vesep lo korak kiam. Ada, nalla dah. Nama kita di, berlang kuli cahlo. Naringan lama belo. Naringnya berlang. Aba. Ah, ah. Tapi ni anggak ke mana? Ni mana yang kuli cah? Ada, mandi orang nanti kuli kala. Shit, pani padi. Naringnya berlang kuli pilih caw marah vesep mata nukipu. Awu mari ende vesep mata me dipukutu. Ini pun naringnya malang kudi ke adiri kaya ni patut dilihat. Beraplan anda. Iban mari wasi geri kya. Yang tak kapar ni orang yang orang naringnya malang kudi ke bawah orang nak ketilah. Tendi. Berada, kudi cok. Wasi geranam startiya. Kutik kira tu. Benda. Iba mario well planned adu. Orang ini dulu adik tu ni lalu. Pasih kerana fail ahi. Ada, nama kita ini dalam nala beji belang hari cila. Anggota pohon hari ke super beji unde. Adakah nama kita kaidi cik kaidi te? Tiada, samai unde. Enna benda. Paling kiri besar pada. Nala besar benda. Enki orang orang mixer mari cengar cila. Oh, benda. Nama kita food kaidi cik kaidi te mixer mari. Eda, ni naringnya orang guruci. Bandi kian dah ni guruci kena. Cici, orang dua orang diesel. Kainggalah orang air tenun orang diesel madi airan. Adi cote. Jauh dekatnya orang di. Ini orang orang mar ke orang. Korannya food diwangi cote. Korannya food dan orang embo. Mandi orang safe. Aranu tiembo dekik. Naali berkatinnya. Ega dah siapa air tenun orang dengki. Aar berkat subik sih tam. Eda, bandi jauh. Beri nurtu. Eda. Ibu deh, nala kedikasi mandi itu, kaya cahlo, polis aja. Benda, seafood di kedai kadal itu pawa. Dah, mandi ura. Shit, apa ni impali? Tendi gal, full plan kalah waki. Tendi, tendi. Tiada kali bela kulur ini, ini tu bela kulur ni, bela kulur ni. Ini tu, ini tu. Atau bela koru, bela koru, bela koru, bela koru. Ini tu, ini tu, ini tu. Kau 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 Ini semua orang pelajar tu guna ni, payah hari atau tak? Sarana tu anda. Payah kan hari ni, bersopu atau macam mana? Kondua, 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 kondua.
കൊണ്ടുവാ. അല്ല ഏട്ടാ, ബാക്കിയുള്ളതോ ഇപ്പം കൊണ്ടുവരാം. ആ അങ്ങനെ സ്റ്റാർട്ടർ വന്ന് ഇങ്ങോട്. ഇതാണ് സ്റ്റാർട്ടർ. അപ്പൊ മെയിനോ? ഇനി ആരാ മുടിയാൻ പോന്നേന്ന് നീയൊക്കെ കണ്ടു നോക്കണം. വിലോല വീജി വല്ല രീതി രാജമാന മൂഢൻ്രശേഖര നദി പ്രദക്ഷിണ. വണ്ടി പെട്ടെന്ന് വീട്ടിലോട്ട് വിടറ വേഗം, വണ്ടി വിടറ. എന്റെ വയറ്റിനകത്ത് എന്തോ ഇളക്കം. വീട്ടിൽ വരെ ചെല്ലത്തില്ല. പമ്പിയല്ലോ നിർത്ത്. അയ്യോ വണ്ടി പെട്ടെന്ന് വിടറാ. എടാ എനിക്കും വയ്യടാ, ഇപ്പൊ അങ്ങ് എത്തോടാ. കഥ ഇനിയാണ് ആരംഭിക്കാൻ പോകുന്നത്.